Saya dekat kedai Bang Teh, Kampung Pelet, Bukit Mentajang, Pulau Pinang. Tengok banyak durian dia. Okey, durian yang ada ni kebanyakan daripada Pekalan Ulu, daripada Batu Kurau. Kalau daripada balik pulau tu boleh kata dah habis dah lah. Kalau ada pun sikit-sikit saja. Durian balik pulau dijangka bulan 8 ni akan mula luruh balik lah, macam fasa 2 lah. Jadi lah ni banyak durian jual hak yang belah mana, belah Pekalan Ulu, belah Batu Kurau, belah Pahang tu. Yang tu lah stok-stok yang ada lah ni. Ada ni, jom makan durian Bang Teh Duri Hitam. Ni kampung sebakuai RM30. Ni sebakuai RM100. Kampung juga. Ni ada lagi. Ni kampung Batu Kurau RM1.15. Wih, buah dia elok ni. Kalau kita tengok yang Pening punya balik pulau memang dah habis, tunggu bulan 8 pula. Ini semua Batu Kurau, Perak, RM1.15. Ni halelong pun ada. Ni telok boya daripada Thailand punya ni. Ni RM1.30. Tangkai panjang balik pulau. Oh, ada sikit-sikit lagi. Ni telok boya. Tengok kunyit-kunyit eh. Pun RM1.30. Tapi ni Thailand punya. Ni ada belen lagi balik pulau punya. Ni semua Batu Kurau punya. Pekalan Ulu. Ni Pekalan Ulu punya. Ni udang merah RM1.38. Teka RM1.35. Teka ataupun Musang Queen. Ni jarang ada buah ni. Holo 38. Dia holo lonjong eh. Boleh kenal dah. Ni apa? Cik Poi. Cik Poi. Cik Poi. RM1.35. Kulit hijau. Semua Pekalan Ulu ni. Ni? IOI. IOI. Ni sekali ni. Buah bulat ni lah IOI. RM1.35. IOI hak ni D24 RM1.28. Ni kelun lama ni D24 ni. Si kuning lemak-lemak manis ni. Ni semua Pekalan Ulu punya. Tu yang atas tu Musang King. Musang King ni ada lagi. Musang King Pekalan Ulu eh. Ya. Sekilo apa? RM1.55. Ni Musang King. Musang King Pekalan Ulu. Ronda belakang tau. Ni sekilo apa tadi? RM1.55 Musang King. Dia ni. Sambil tengok stok tu, stok banyak ni. Tu dia tu. Berjarah lagi ni. Untuk kilat. Ni semua jadi apa ni? Ni ada tangkai panjang dah. Campur-campur. Kalau ulunya? Tangkai panjang. Telok boyah ni. Baru sini. Ni jadi apa? Sini, di 15. Sini. Di 15. Tu dia tu. Stok banyak ni.
Tu donat, donat lori ni. Hantar pergi mana ni? Kilang depan nak buat jamuan kan. Oh. Jamuan staff. Jamuan untuk staff ni hantar pergi kilang order ni nak buat jamuan. Dua tan. Dua tan. Dia. Memang stok banyak lagi lah. Ha. Dia kata kebun tak ada tapi ada durian. Tak ada kebun tapi ada durian. Itu dia. Mana depa pajak, pajak pokok ah. Ha. Kita kebun tak ada tapi durian ada. Oh ni, laptop Pekalau Hulu. Laptop ni buah dia kurang. Musangki lagi banyak kan? Tadi macam mana dia kampung Hulu ni? Dia ni. Yang macam buah. Senria buah durian pun banyak ni. Ha, dalam plastik pun ada. Ha ni di 24 65. Ha lain ni 15 ah. Pulut durian. Pulut saja pun ada. Ha ni kedai Bang Teh dekat dengan Kampung Pelet. Memang banyaklah stok buah-buah dah.